Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Wow Nampaknya Hadi Awang Kantui dikantoikan sendiri oleh uh, Tuan Ibrahim Tuan Man. Tuan Ibrahim cuba untuk baking bos dia. Tapi rupa-rupanya dengan dia cuba baking itu kena balik pula bos dia. Nah, uh, jangan jangan skip video ini kerana memang benda ni saya pun baru tahu. <laughs> saya pun baru tahu kerana dapat maklumat yang terbaik. Okey. Um, di Twitter daripada Free Malaysia Today ada satu tweet yang amat menarik perhatian saya. Had, uh, Tuan Ibrahim, Tuan Ibrahim kata ilmu Hadi Awang diakui dunia. Kuliah di masjid tak patut jadi isu kata Tuan Ibrahim. Ini masih lagi tentang kuliah-kuliah di masjid dan surau yang tidak dibenarkan kerana tak ada tauliah. Tak ada tauliah dan saya pun tidak tahu dunia apa yang dimaksudkan oleh tuan Ibrahim sebab kalau seluruh dunia kah dunia kah itu besar tapi nampaknya entah saya pun tidak tahu dunia itu berapa besar tapi ada satu tweet yang penting untuk kamu tahu daripada tweet itu ada satu tweet balasan dia kata ya Hadi Awang memang pun terkenal tapi Hadi Awang pun terkenal dengan amanat ajaran sesat amanat sesat maafkan saya Hadi Awang pun terkenal dengan amanat sesat diperakui majlis fatwa aduh kasihan ini buktinya tuan-tuan dan puan-puan ini buktinya ah, saya boleh tunjuk tu itu kamu boleh cari di ISMAF E A S M E F ah S M F sumber maklumat fatwa ah kamu boleh cari sendiri ya benda ni di sumber maklumat fatwa tajuk dia amanat haji abdul hadi kategori akidah tahun 2002 <tuh> baru tahu ini saya tahun 2002 status pewartaan diwartakan di mana negeri melaka keputusannya nombor 1 bahawa Amanat Tuan Guru Abdul Hadi adalah A. bercanggah dari segi ajaran Islam. Bercanggah dari segi ajaran Islam. B. bercanggah dengan kepentingan masyarakat Islam dan kemuliaan agamanya. Saya ulang lagi. B. bercanggah dengan kepentingan Masyarakat Islam dan kemuliaan agama agamanya dan C bercanggah dengan prinsip dakwah Islamiah. C bercanggah dengan prinsip dakwah Islamiah. Nombor dua keputusannya ialah mana mana orang Islam adalah dilarang E menyebar mengajar Mempelajari dan mengamalkan amanat tersebut. Dan B. Menjual, mencetak, mengedar, membeli atau memiliki amanat tersebut. Nah, kamu boleh cari ni. Kamu boleh cari ni. Kecuali benda ni tipu lah. Kecuali benda ni tipu. Kalau benda ni tipu, kamu patut... Kamu patut kamu patut untuk siasat lebih lanjut lagi. Okey, tapi ada satu berita 7 Januari tahun 2003. Ini berita harian. Berita daripada berita harian. Mufti sepakat isu amanat hadis. Musyarakah pada tahun 1984 putuskan isi kandungan bertentangan ajaran Islam. Okey, jadi saya bacakan sedikit. Ini ditulis oleh Muhammad Nasaruddin Parzi di Berita Harian 7 Januari 2013. Penelitian penuh rapi dan bertanggungjawab dilakukan oleh jawatan kuasa Muzakara Majlis Fatwa Kebangsaan pada 1984 Sebelum memutuskan kandungan abnad amanat hadi bercanggah dengan ajaran Islam, malah perbincangan turut menjadikan Al-Quran dan hadis Sebagai rujukan utama, selain mengambil kira pandangan tokoh agama, malah institusi raja serta ahli akademi. Bekas Menteri Perlis Datuk Matyat Jahya Husin yang berada dalam jawatan kuasa berkenaan 28 tahun lalu berkata ketika amanat itu dibincangkan pada November 1984, semua mafti yang terbabit sebulat suara memutuskan kandungannya bertentangan dengan ajaran Islam. Tiada seorang pun memberi penjelasan berbeza. Kita sudah teliti dengan mendalam bukti dan isi kandungan amanat hadis itu. Kandungan amanat hadis itu termasuk memikirkan kesannya selepas itu. Semua sepakat setuju ia salah dan boleh mengundang perpecahan umat. Katanya ketika dihubungi BH semalam Kesal amanat menular Beliau yang kesal kerana amanat itu masih menular Sehingga kini meminta pihak bertanggungjawab Segera menarik semula amanat Yang mengandungi dorongan kafir mengkafir itu Demi perpaduan umat Islam Itulah penyelesaiannya Tak usah bersengketa sesama Islam kita mahu hentikan perbalahan ketika itu 1984 untuk pastikan perpaduan umah. Katanya yang kesal kerana selama kerana setahun selepas 1984 berlaku peristiwa berdarah Mamali yang mengorbankan 16 penduduk kampung dipercayai ada kaitan dengan amanat itu. Jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Fatwa Kebangsaan bersidang pada 21 November 1984 bagi membincangkan amanat Hadi. Manakala 3 Disember tahun yang sama, majlis itu membuat keputusan amanat terbabit bercanggah ajaran Islam sebelum ia dibawa kepada Majlis Raja-Raja dan diluluskan. Muzakarah Kedua pernah diadakan pada 24 Julai 2002 berikutan sikap taksub terhadap amalat itu masih membara walaupun sudah hampir 20 tahun ianya diharamkan. Pada muzakarah kali kedua itu, keputusan yang sama seperti pada 1984 dibuat. Mah Cahya menasihatkan Presiden PAS, Datu Sri Abdul Hadi Awang supaya jangan berlengah meminta maaf dan mengakui kesilapan lampau kerana ia hanya menyebabkan perkara yang bercanggah itu sukar dihalang kerana sehingga kini masih ramai yang percayakannya. Penasihat Majlis Agama Islam Johor, Datu Noh Gandud, Gadud berkata ketetapan bagaimana keputusan itu dicapai juga tidak pernah berpihak kepada sesiapa Sebaliknya merujuk kepada bukti Seperti kandungan Bukti seperti kandungan amanat Video serta tahap ketaksupan Segelintir orang Islam sendiri Katanya kita Muzakara mahu Ingatkan kepada masyarakat Supaya insaf dan berhati-hati Dengan amanat ini Kandungannya jelas ada unsur yang boleh Mengundang perpecahan perbincangan muzakarah itu turut meneliti dengan mendalam punca dan kesannya. Kajian dilakukan berlandaskan hukum agama dan tidak sama sekali berniat memenangi sesiapa. Orang Islam kena akui ini. Jangan heret perbincangan muzakarah yang sudah diputuskan dalam kancah politik tidak elok. Katanya yang terbabit dalam muzakarah kali kedua pada tahun 2002. Dah, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian, patutlah banyak negeri tidak mau tidak mau terima orang-orang yang tak ada tak ada tauliah nampak hebat tapi rupa-rupanya pernah diharamkan kita jumpa lagi pemain